Janganlah lah, mian ada hendro depan jana yang dah tut. Tunggu tepi di kepala gigi kan. Yang biasa punya malam-malam minggu. Yang nak nak wasit pengalian macam tadi je. Ayuh je mah. Ayuh lah, ayuh mah. Mian nak taruh lebih ayuh lah. Dia pula pula lupu lah. Oh, mangan. Tunggu ikat lah. Dia ikat jarak lah. Bang Muji. Gunung Raya. Hello. Malayo. Hello, you copy bu no. Hello, lo. Ha. Chao. Dia boleh kupi-kupi lah. Dia boleh jauh mangat. Mangat baca lah. Berangkat, berangkat.